uh, YBTN eh? Uh, okay. Kita persoalan dia hari ini ialah Kenapa amanah terbentuk? Amanah terbentuk kerana persoalan ada kelompok yang uh, Apa namanya ini uh, Agak kelihatan untuk gagal mempertahankan aspirasi Perlunya ada gabungan yang kuat bagi berdepani UMNO dan bangsa nasional Itu hujah uh, YB Khalid tadi Namun apabila sudah terbentuk uh, pakatan harapan tersebut seolah-olah dibuka ruang ataupun uh, cuba dicari saya memahami pelbagai persoalan polemik yang muncul ke arah uh, mem uh, membetulkan uh, apa namanya ni punya pakatan yang kuat iaitu pakatan harapan yang lebih uh, terbuka tetapi persoalan di hari ini ialah Uh, pandangan saudara Teng Chua mengenai Pakatan Harapan itu sendiri uh, kenapa lahir Pakatan Harapan ini ada yang berhujah kata tergesa-gesa ada yang hujah kata inilah masa yang terbaiknya dan ada pula hujah yang mengatakan uh, kenapa perlu kita tunggu PAS dan sebagainya yang lain dan ada hujah cakap kita perlu tunggu untuk bentuk Pakatan yang lebih kuat dan besar bagaimana pandangan saudara Teng Chua saya agak kita pertama sekali mungkin ada perbezaan bukan kerana strategi tetapi perbezaan antisipasi atau expectation terhadap pergabungan politik yang baru. Um, bagi saya kalau kita nak launch satu pergabungan yang baru pertama sekali kita kena selaras atau membuat uh, penilaian review terhadap kenapa Pakatan Rakyat itu tidak berjaya itu harus secara ketara. Saya masih pegang kepada pendirian bahawa uh, saya bukan kata PKR tak bersalah ke atau apa tapi saya agak tanggungjawab itu uh, datang daripada kedua-dua pihak. Pertama dari PAS dan juga dari DAP. DAP yang super elegi terhadap anything islamic sebut saja hudud, sebut saja islamic state, dia loncat. Itu memang dalam ISA pun SB pun kata Don't worry, we throw out Islamic State The two we want to fight Mereka memang ini berlaku Kalau kita tidak membuat sedikit Sebanyak sedikit perubahan dari sikap Kita akan berulang kali Berapa kali kita berpecah dari 46 hingga Pakatan Barisan Alternatif sehingga Pakatan Rakyat Berulang kali kita berdepan dengan benda yang sama So seolah-olah kita tak belajar daripada kenapa ini. So both one side tak mau compromise dari segi ideologi yang kata we have to tegakkan uh, hukum Allah, dan the other side uh, tak boleh compromise sedikit pun tentang understanding kenapa ada kumpulan yang tertentu mengambil satu pendirian yang berbeza. So kalau ini tidak dapat selesaikan, kita launch satu lagi pergabungan dia akan ulang masalah yang sama so saya bagi saya kalau kita nak base satu pergabungan politik mengikut ideologi kalau ikut pilihan saya I will choose amanah PSM dan keadilan so so then we stay in the tengah-tengah kalau based on ideologi ke kesamaan tapi kalau kita nak kata Gabungan ini untuk kalahkan Barisan Nasional. Malangnya kerana sistem first past the post kita. Terpaksalah kita membuat gabungan itu termasuk semua grup yang berpengaruh. Saya saya agak saya ambil satu pendirian yang sangat kritikal even among my own party. Kalau last election kita tidak ada tiga penjuru. Di Sabah sekurang-kurangnya kita menang 20 kerusi dun Kita akan menang enam kerusi parlimen Sebab kita angkuh Kita kata Yong Teck Lee tak ada pengaruh Jeffrey don't care about him Sebab dia punya independent mind Terlalu kuat Supaya kita tak boleh kompromi Akhirnya kita yang rugi Adalah Kumpulan yang nakkan perubahan Sesuatu sesiapa yang kata mereka boleh kuat Tanpa apa parti pun Dengan PSM tiga penjuru pun Kita tak menang Apatah lagi kalau PAS lancarkan tiga penjuru seluruh negara. Dan saya memang memang boleh jangka kalau kumpulan yang Khalid kata UG atau kumpulan yang ulama akan kata only Anwar Ibrahim and you secularists want to go to Putrajaya. We want to go to heaven. So we want to prove how many in Batu, how many in Gombak, how many in Ampang, how many in Seremban. ...people who want to go to heaven... ...and uh, the rest of you, you want to go to Putrajaya, that's fine. We just want to show there are people who want to go to heaven. Then at the end, siapa yang rugi? Yang rugi adalah rakyat sebab rakyat kena satu lagi pusingan... ...melihatkan harapan mereka untuk kulingkan barisan nasional ini... Uh, ...akan tersia-sia. So bagi saya, biar kita lambat sedikit... Supaya kita boleh runding semula dengan PSM, dengan Sabah Sarawak, dengan uh, Amanah, dengan PAS. Untuk mantapkan konsep ini dan kita lancar. Bagi saya kalau, uh, I want to again on record. Kalau DAP tak umumkan Pakatan Rakyat mati uh, pada minggu itu, dua minggu sebelum Wall Street Journal keluarkan isu 1MDB. Beberapa minggu sebelum Satu bulan sebelum Muhyiddin dipecat Kalau kita kekal Kata pakatan rakyat ini Tidak berpecah, tidak mati Atau tidak berpecah Isu yang kita akan bawa Dalam President Council Hanya satu saja Should we admit Amanah to be our member So PSM dah De facto dah Part of it Cuma how do we formalize So isu dia itu kalau PAS tak setuju then waktu itu PAS nak keluar boleh dia keluar tapi at least there is argument tetapi DAP initiate untuk kata pakatan rakyat sudah mati I don't care whether PKR say this or not we going to announce mati so tiba-tiba kita pula do not know our position in Penang kita tidak tahu our position in Selangor dan kita kena Turun balik untuk explain kat rakyat. Oh, actually tak pecah tapi we are still together in Selangor, we are still together in Penang. Uh, pas tak keluar, tetapi adun Penang part of government. Ini bagi rakyat agak keliru sekali. Yang keliru ni orang-orang politik. So I have to be very self-critical. Sebab kita tidak dengar cakap rakyat. Okay, Sehingga so, so, ini NGO yang datang dengan forum pun cakap kita pun tak orang dengar. So How do we expect kita sebagai satu gabungan politik yang pro rakyat mesra rakyat sebelum kita berkuasa kita dah uh, bertindak tidak mempedulikan pandangan rakyat